Assalamualaikum, selamat datang ke channel aku, Kaizo sini. So hari ni aku akan ajar cara tutorial buat DM korang dekat chat cantik macam ni, macam gambar ni. Okey, kalau nak tahu macam mana nak buat macam ni, korang tengok video aku sampai habis, okey? Okey, apa-apa pun, jom kita start. Intro first. Let's go. Okey, first korang buka Instagram korang. Lepas tu korang pergi kat DM korang. Pilihlah chat mana-mana korang nak tu, chat-chat siapa pun. Korang nak macam ni kan, berapi-berapi macam aku buat ni. Korang tarik je apa dulu. Aku tarik terima kasih sekarang ni kerana menonton video aku. Terima kasih banyak-banyak. Lepas siap tu korang pergi kat cari yang kat tepi tu. Dekat atas sekali ada 4 jenis tu. Ada love, ada api. Ni sekarang aku pilih yang kotak hadiah ni. Kotak hadiah ni ada special tau. Korang boleh tekan, tu dia akan keluar macam ni. Tada! Korang hantar kat kawan-kawan pak buah korang pun terasa cantik sangat. Lepas tu ni aku tarik lagi subscribe. Terima kasih kerana tengok aku dan jangan lupa subscribe ya. Dan sekarang aku akan tekan yang love punya. Love ni sesuai lah untuk pak buah mak buah yang chat malam-malam tu. Korang ada pak buah tu, mak buah tu, korang buat macam ni. Mesti dia suka. Okey, korang itu saja untuk video hari ni. Terima kasih kerana melihat tutorial aku kali ini. Korang lupa like, share and subscribe. Assalamualaikum. Bye.